You are now listening to the number one podcast in Sabah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast. I was gonna rip his heart out. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. There's no one to stop me. Praise be to Allah. Coming to you live from Sabah. This is Kinabalu Podcast. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Naim Shauki, the celebrity physiotherapist. Ya, brother, kita akan berada di Sabah selama 2 hari pada 13 dan 14 Julai. Yep. 9 pagi hingga 6 petang untuk mempromosikan sesi terapi beliau yang akan diadakan di Pejabat Pengurusan NH Travel Sabah Cyber Square Kota Kinabalu. Ya, jadi follow social media Syaim lah pula. Naim Shauki di seluruh media sosial beliau, termasuk TikTok dan juga Instagram. Ataupun boleh terus ya Roger di nombor berikut 014-662-8232 ataupun 014-722-4273. Ya, Pakis. Listen up, it's time to get the word out. Kinabalu Podcast is what it's about. Hear the stories, hear the beats. Listen to the podcast, it's sure to please. Kinabalu Podcast is the one to hear. It's full of stories, music, and cheer. So turn it up and listen loud. This podcast is sure to make you proud. It's the hottest podcast around. It's sure to make your feet move to the sound. It's the perfect way to pass the time. So turn it up and get in the groove and rhyme. Kinabalu Podcast is the one to hear. It's full of stories, music, and cheer. So turn it up and listen loud. This podcast is sure to make you proud. The stories are inspiring and the music is great. It's sure to make you stay up late. So don't be shy, check it out. This podcast is sure to make you shout. Kinabalu Podcast is the one to hear. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Aku tahulah tu cue dah. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. The number one podcast in Sabah. Kinabalu Podcast. Legit. Yes, of course, Sorry, legit. Because siapa lagi? Kalau kita. Aku mau shout out satu podcast baru ni. Yeah. Kau tahu apa? Apa kau tahu? Apa kau tahu? Katopod. Katopod. Kau tahu apa? Begitu Kau tapod kan? Kau tahu apa? Kau tahu apa? So shout out kepada Faris dan juga Rahim. Podcast dorang, kita harap diorang mengatakan diorang terinspired disebutkan oleh kita. Jadi kita pun banggalah. kita merasa bangga dan kita mau ini culture orang bilang podcasting ni berkembang di Sabah. Kalau boleh makin ramai lagi bagus. Ya. Tapi konsisten apa sih? Konsisten, konten bagus. Betul. Katopod. Kau apa tahu? Kau apa tahu? Betul lah aku lah macam Cina kan. Kalau logat Cina satu kali. Kau apa tahu? Lu langsi lu malu. Langsi lu mah dia. Dan juga shout out kepada ubat batuk cap ibu dan anak Ninjom Pe Kapwa. Ninjom Pe Pakwa. Dia sponsor kita ni malam ni. Tidak jugalah. Tidak. Sponsor kita sudah Shoki. So Ninjom Pe Pakwa ini sudah viral lah. Saya rasa diorang tengah panik sekarang sebab stok terpaksa diorang buat banyak stok. Sebab Zayn Malik pakai ini, Bon Jovi pakai ini. Ya sudah viral lah. Saya pun sudah pakai ini. Kinabalu Podcast pakai ini. Podcast. Saya lama sudah pakai ini. Kamu pakai itu kapan ni? Sebenarnya kita pakai ini lama sudah. Dari kecil lagi. Mama kita kasih makan kita. Yang ada tuh, yang wayang kulit tuh. Satu botol ni berapa harga dia? Oh, ini. Dulu berapa? Saya tanya kamu. Dulu I think begini besar RM5 je. Aku lupa lah. RM5 kan? Sekarang 23 yo. Gila lah. Mungkin yang kecil yang RM5 sekarang lah. Nah, itu RM7. Wow. Well, anyway, Aku perlukan ni lah. jangan salah gunakan ini. Jangan salah gunakan. Tapi jika ini, anda batuk bolehlah. ya, dan kamu gila karaoke kah, menyanyi kah? Tapi cap ibu dan anak tu ini ke itu? Bukan, inilah tu. Mana ibu dan anak dia? Tu di kotak. depan tu. Mana? Kau dah tulis? Cap ibu Oh, dan anak. Cap ibu bukan dan lagi dia anak. cap sekarang. Dia tulis saja. Dia tulis terus baik. Cap buat batuk cap ibu dan anak tapi tiada anak ibu anak. Dulu ada gambar dia. Dulu ada gambar, ya. Di kotak kali. Oh, itu klasik kok. Sana dalam. Di dalam. Oh, dia bilang begini maksudnya. Kamu bayangkanlah bakal kena suapan aku. Main begitu sekarang jimat. Jimat sial. Jimat ing.
Ya, selamat kembali ke part yang ketiga di season 15 episod yang keempat ini. Yes sir. Di part yang pertama, kalau kamu mau experience yang bagus sebenarnya, ialah kamu kena ikut daripada part 1, part 2, 3. Kita ada keluarkan 3 part dalam episod kita. So di mana-mana pun episod, kamu kena terus berbuat demikian supaya kamu tahu konten dia. Betul. Yes sir. Dan untuk maklumkan kamu juga, setiap kami punya podcast ni, yang video podcast kah ataupun yang audio podcast, akan keluar di YouTube. Yes. Jadi kalau kami tidak buat video podcast, dia akan keluar juga audio sebagai audio di YouTube. Dia ada thumbnail sahaja. So ini berbalik kepada orang ada yang komen, dia nampak thumbnail yang kita buat Sabah FC itu, dia bilang boring lah podcast yang tidak video. Dia bilang dia mau ada video. Sebenarnya ada video, cuma yang audio tu pun keluar juga. So kamu carilah. Itu pun ratus lebih juga orang tengok. Mau 800 lebih itu dengar. Ikut kesan orang lah. Mereka suka dengar sambil tengok video pun boleh juga. Atau mau dengar audio dia pun boleh juga. Paling padu sebenarnya kamu pergi Spotify lah. Itu paling senang lah. Senang, ada video. Kalau ada video adalah dia. Kalau tiada audio lah dia. Betul. Tapi berbalik kepada orang bilang sejarah asal broadcasting iPod ini adalah audio sahaja. Betul. Audio saja. Dan ini adalah power kamu. Sama ada kamu bagus consume dia, macam mana kamu terima dia. Sebab bukan senang untuk consume audio dan menjadikan visual di kepala otak anda. Yes. Dan juga kepada podcaster pun bukan easy untuk menjadikan audio konten kamu ini divisualkan oleh pendengar anda. Yes. Betul. Begitulah cerita dia. Kadang-kadang dilimitkan oleh kami punya vocabulary knowledge lah. Betul. Dan gabungan-gabungan ayat grammatical grammar lah kan. Technical lah kira. Very technical lah. Ya. Ya Ken, berbalik kepada sambungan cerita yang part kedua tadi. Yes. Kau bilang kau mau share something. Ya, saya can mau relate to you yourself, kau bilang. Ya. Ataupun kawan kepada kawan kah? Ini cerita, ada 2 cerita lah nih. Yang pertama sekali, saya punya schoolmate lah, rakan sekolah yang lama dulu, dari sekolah rendah sampai sekolah menengah. Kami tidak tahu sama ada dia autistik atau tidak, tapi berdasarkan kita punya pembelajaran ini, macam saya nampak simptom-simptom dia, saya shock dari dulu lah yang Ini classmate kau kan ni? Classmate saya. Pada umur berapa? Dulu. Saya kenal dia masa tahun 4. Masa tu sekolah rendah lah. Sekolah rendah, ya. Dan kami tidak sama-sama sekolah. Masuk pergi sekolah menengah yang sama. Tapi masuk pergi tingkatan 4 science stream, baru kami satu kelas. Balik. Sampailah kami graduate, masuk pergi matrix. Wow. Ya, so saya ni bekas college matrikulasi Labuan lah. KML Labuan. Ya. Shout out. Shout out lah to that terrible place. Sorry. Alamak. It is a terrible place. Jangan. Bagi orang yang yang kurang kesabaran lah, macam kurang kau. kesabarannya. Saya lemah at maths, saya benci. Anyway, so balik pada kawan saya ni. Saya kenal dia dulu masa first tu, dia hyper. Oh, sangat hyper lah. Ya, sangat hyper. How kind. Saya cerita. Ada satu part ini. First time saya jumpa dia, dia berada di kantin. Dan masa tu kalau sekolah SJKC kan, sekolah Cina, kami ada satu komik ni Pak, dipanggil 3M. Dan dalam dia ada macam kartun-kartun yang berunsur pembelajaran lah. Siapa yang kasih keluar ni? Semua free. Ini dibagi oleh atas inisiatif sekolah tu lah. Semua budak dapat. Dari publisher lah. Dari publisher lah. Ya. So, memang free, semua orang dapat. Dia pula pergi kantin, angkat-angkat tu macam orang jual newspaper yang dulu-dulu tu. Newspaper. Extra, read all about it. Satu orang itu saja bunyi dia di kantin. Orang pikir dia gila. Dia cakap-cakap. Dia cakap-cakap saja. Umur berapa sudah ni? Ini dia masa tahun 3 ke tahun 4. Saya ingat lagi. Dia cakap begitu, extra, read all about it. Ya. Dan yang orang-orang sekeliling dia, budak-budak sekeliling dia macam yang, gila dia ni. Kenapa dia begini ni? Ada yang pergi main-main dia. Ada yang heran lah. Ya. So hyper macam gitu, kami masih belum sama kau satu pun kelas lagi. gitulah, kau pun rasa gila dia ni. Saya kan? pun, macam dalam kartun saya tengok dia gini. Macam sebut-sebut jual newspaper saya ni. Mabuk dia ni, ngomong gitu. Masa tu belum kenal alkohol lah. So fast forward pergi tahun tingkatan 4 kami satu kelas. Saya notice yang dia punya cara penggaulan dia berbeza sikit. Actually masa tingkatan 3 tu pun dia macam nak tahulah selalu dibuli dan dia tidak tahu dia dibuli.
Dia fikir orang-orang di sekelilingnya bermain dengan dia. Ya. Itu satu kerisauan tu. Ya, dan saya ingat lagi ada satu insiden tu kan, kawan dia kasih ikat tali rapiah di belakang seluar dia tu, dan tempat belt tu kan. Dan dikasih biar dia lari-lari. So dia lari pergi tandas. Dia masa itu sekolah sesi petang, saya pagi. So diorang datang lah awal pukul 11-12 gitu kan. So jalan-jalan ada orang. Saya nampak ada tali rapiah lebih kurang 5 meter panjang diikat di belakang. Dia jalan dia. Oh tengok, astaga, kenapa dia ini? Kau pun ikut bully sekali lah. Analah aku, saya ni baik. So dulu Kenny dibully, okay. Ya, saya ni alpha ni saya. Kau kaki bully kau Kenny dulu? Bukan. Jadi. So masuk pergi tingkatan 4, kami satu kelas science stream. Dia berbual macam biasa. Dia berbual ada lain sikit. Dia macam terlampau lurus. Dia direct to the point kan? Direct to the point. So kalau orang bilang pisang. Kalau dia bilang bunyi pisang, dia bunyi pisang. Okay. Hairan. So sama dia awkward sikit bila bergaul. Macam contohnya lah, bila kita berbual kan, dia tiba-tiba masuk dengan topik yang lain yang tidak berkenaan. Kawan-kawan dia pula akan cakap, kenapa kau gila ni? Bukan lagi cakap pasal ni, tapi dia rasa okey. Dia rasa itu macam satu lawak. Ya, satu lawak macam okey begitu. Tapi kami notice dari segi pembelajaran yang berdasarkan bahasa, BM, BI begitu kan, dia tidak berapa okey. Tapi kalau masuk pergi yang technical sudah tu, yang science, physics, kimia, dia memang score. So dan kalau dia score yang A gitu. Memang gila babi score dia. Dan bila dia berfokus, dia sedang fokus, kau tidak boleh ganggu dia akan marah. Memang kalau orang macam ini kan, kau fokus, dia bekerjaan, dia fokus kacau memang. Silap-silap kau dapat penampar tu. Iya. Kan? Iya. Saya pernah hari itu kami dua-dua satu pusat tuition. Bila dia mau kacau kau, dia kacau. Biarlah kau tengah buat kerja, dia kacau. Dia kacau kasar sikit kan? Ya, kacau kasar sikit. Dan bila dia tengah fokus, saya mau kasih kena dia balik, dia marah. Okay. Ya. Masa tu kau sudah tahu dia autism. Saya macam do you reconcile in your memory yang autism tu sudah wujud ke dalam tu? Aku terus terang masa sekolah menengah pun aku dah tahu apa tu autism. Saya masa tu, to be frank, ini saya dengar dari sebelah mama saya lah. Dia bilang anak kepada Nini ini memang begitu. Merujuk pada dia lah ni. Iyalah. So saya bilang, mama saya bilang lah, dia mungkin autistik lah. So sampai sekarang pun actually saya masih berpikir, tapi simptom dia 90% ada. Dan hari ini dia seorang engineer, civil engineer. Ada master in engineering. Wow. Dan ada beberapa projek besar yang di Sabah dan juga di Semenanjung yang dia jadi lead lah. Wow, look at that, Zal. Kita perlu cari dia lah. Nak payah Zal, kau tunggu je Rizki nanti Zal. Rizki kau Zal. Nama pun Rizki. Betul. Belum lagi Rizki Samudra lah. Sebab autism ni dia banyak peringkat bahkan. Ya. Kalau peringkat macam gitu tu, alhamdulillah. So, kalau autism yang sangat teruk tu kan, macam kita dapat orang share, aduh kesian. Ya, kesian. Saya baru saja cek tadi yang masa kau cakap pasal dia mild ke, dia moderate ke kan. Kalau saya tengok kawan saya yang satu orang ni macam dia peringkat 1. So dia ada masalah sikit pergaulan, subjek bahasa pun ada masalah, tapi technical memang sangat bagus. Autism dia suka benda yang straightforward. Straightforward, sama satu lagi yang benda yang logik dan dia suka berimajinasi. Okay. Dia pandai melukis itu. Ya. Lepas tu contohnya anak aku seksi beli Lego tu kan. Dia sudah buat kasih full, lepas tu dia akan hancur, baru dia design something. Wow. Dalam hati aku apa benda dia buat ni? Boleh tahan. Aku mau cerita tentang a movie yang related to autism. Banyak movie sebenarnya. Banyak. Tapi yang betul-betul melekat di hati aku antaranya adalah The Accountant. Macam pernah dengar lah. Ben Affleck. So The Accountant ni, dia adalah autistik, tapi dia sudah dapat counter. Dia sudah besar, dewasa dan everything. Cerita dia ni pasal satu company ni, konon bankruptcy and all, dan the kewangan dorang ni sudah kira ke laut dan everything.
So diorang hire satu mathematician lah atau untuk auditor lah. Dia ni audit. So audit di company. Jadi diorang bilang diorang dah tahu pergi mana kewangan diorang, ketirisan dan sebagainya. Apa tajuk dia tu? The Accountant, Ben Affleck. So ni. jadi sudah tu bila dia dipanggil, dia buatlah kira-kira ada sebuah, so dia kirakan sampai di cermin di bilik tu kan, dia buat kiraan semua. At the end of ujung sudah tu kan, dia dapat sudah tu keputusan. Dia tahu di mana. Aku dah tengok tu movie. Aku dah tengok tu movie. Dan bila dia pergi yang last kali, dia mau kasih compile sudah tu kepada owner ni company. Kena. Sudah kena mob semua. Dia bilang kami tutup ni case. Dia bilang kami dah mau case. Dia autistik, dia rasa geram. Betul. Tapi ada cara dia sudah. Dia balik ke rumah, dia kasih sound kuat-kuat. Dia ambil tu kayu, dia kasih gusuk di tulang kering dia. Dia tahan Best itu. cerita ni, kau tengok lah, aku sudah tengok. Okey. Rupanya owner tu sendiri yang kasih tiris keuangan, kasih dari keuangan the company and everything. Dia nak mau pendapatan billions lah of dollars. So rupanya dia dorang takut kedapatan. Dia kasih berhenti tu projek. Mau tahu tu itu ini konon. Padahal dia orang sendiri yang hilangkan keuangan company. So banyak movie-movie yang aku rasa macam boleh relate dan banyak yang kita boleh belajar dari segi kau tengok macam kawan kau tu tengok seorang engineer sudah autism. Betul. Macam Faizal punya anak Rizky umur 7 tahun sudah dapat membaca, menulis, responsif dan sebagainya. Dan ada juga macam aku tengok macam sini ada follow artis yang anak dia dua-dua entah silap kembar kayak autism juga dua-dua. Aku ada terjumpa juga di Singapura hari itu Expo. Sebab mama dia berniaga buka booth di Malaysia Fair. Adalah event-event kan. Datang juga dia semua. Ada juga aku kabar. Dia famous juga di TikTok dan sebagainya. Dia orang boleh communicate, dia orang very straightforward dan sebagainya. Cuma bila berlakunya tantrum tu, yang berlakunya sesuatu yang itu yang sejak aku macam mana dia mau handle gitulah. Betul. Dia sampai dia terpukul mama dia kadang-kadang. Mak ni macam gitulah. Pasal dia pukul yang kau-kau. Ya, kau-kau punya. Tapi kabar sama mama dia gitulah. Macam ada satu artis tu kan yang dua-dua anak dia. Itulah aku cakap tu. So betul lah, kami selalu tengok, bini aku selalu tengok tu. Memang kau-kau lah. Saya ada satu lagi cerita. Yang cerita kedua ni lah. Ini masa saya praktikal lah. Okay. Dan ini masa saya di coaching lah. This one. Ini first time saya tengok budak yang sangat dan saya mau tekankan lagi sangat hyper. Ini sangat kau hyper. Dia boleh hilang dari kelas tu. Hilang. Kau macam kau masuk tu kelas kan, baru 5 minit kan masuk dalam sesi tu, hilang dia. Dia keluar. Dia akan keluar sendiri. Lepas tu tidak bagi tahu siapa. Nak bagi tahu. Wah, keluar. Lepas tu kan kau cari dia kan sana di ujung padang, entah apa dia buat. Aduh, bikin takut pula tu dari segi keselamatan. Betul. So, tapi budak tu sangat pandai. Dia masa itu tahun 2 kalau nasi silap saya. Saya sebut nama dia lah, Ezekiel. Nama dia. Masa tu sekolah rendah. Ya. Dan budak itu masa tahun 2 tu dia tahu sudah pat kereta. Wow, gila. Kami masa tu praktikal kan. So disuruh lah, cuba bawa ni budak. Sebab kamu orang baru, dia bilang. So dia lebih suka dengan orang baru, tidak pernah dikenal. Dia akan ikut cakap kau. Kami try ikut cakap. Bagus so saya pula kami ada discuss dengan kami punya supervisor lah. Bilang, apa kami mau buat dengan budak ni special. Coba kau bawa dia tengok buku yang teknikal. Hari itu saya bawa buku pasal ensiklopedia Paus. Dia dengar. Dia kalau kau bagi dia cerita yang macam folklore lah, macam apa tu Cinderella apa semua tu kan, memang dia boring. Dia lari fokus. Kau bawa dia pasal ni paus jenis apa, ni paus sperma, ni dia dengar weh. Semua jenis tu dia ingat. Maksudnya dia minat sesuatu yang logical lah. Yes, dia suka fakta. Fakta. Dan ada satu hari tu dia bagi tahu saya, dia bilang, I know my car, dia bilang. My car Nissan apa tu? Bla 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 bla. Grand Livina. That is not a manual stick. That is an automatic transmission. How old is he? Is this? Tahun 2. The inside have 17 different gears. It works like this. Gila aku bilang budak ni tahun 2. Ya. Dan dia cakap bahasa Inggeris. Kalau cakap bahasa Melayu Sarawak kena pandai. Bahasa Inggris.
Dia bagi tahu lagi, my grandfather drive the car 110 km per hour. Not miles, teacher, not miles. Teacher lah pula. 110 km per hour. Very fast. Huish. Gila lah. Very detail lah dia bagi. Sangat detail. So budak tu instead of hyper, saya ada tanya jugalah cikgu dia, homeroom teacher dia. Nah, dia ni apa? Condition dia macam belum lagi confirm autistic, tapi setakat ini ADHD yang jenis yang bukan juga teruk lah, severe lah. Intermediate lah. Yes. Intermediate. Sangat teruk dia punya attention span dia. Asal dia tidak minat, Memang dia tidak habis. Tapi kalau dia minat, Kalau dia minat dia akan stay lama. Oh gitu. Sampai kau bosan sudah, kau mau dia lari tapi masih lagi. Ya. Dan dia suka dengar cakap guru-guru yang cantik. Alamak. Masalah. Asal cantik gurunya dia dengar. Aku risau lah anak aku nanti dia suka yang cantik ya. Okey, ini bukan macam broad brush lah kan, bukan semua lah begitu, tapi yang mungkin dia tertarik lah tu. Iyalah. Gitulah itu. Saya faham. Kau faham? Apa yang kau faham? Well, aku rasa setiap kanak-kanak dia ada special dia masing-masing. Ya, betul. Dan terutama yang begitu. Begitu juga orang yang macam kurang upaya dari segi penglihatan, kurang upaya daripada segala segi. Dia orang punya special macam Khalif Baskers tu, kau tengok suara dia macam mana. Betul. Siapa ni penyanyi dia ni? Bayangkan tu suara dia macam mana, padahal dia Macam blind. atlet Paralimpik kita yang lompat jauh tu. Dia apa itu OKU bahagian pembelajaran, tapi dari sukan kau tengok sampai dia dapat gelaran datu. Kan? Hebat lah. Dia dyslexic kan dia? Ya. Dia masa pembelajaran slow learner. Itu another things kan? Itu another kind of things lah. Dia nampak normal, tapi sebenarnya dia hanya susah mau berlari-lari, itu perkataan masa dia belajar. Itulah itu. Itu probably itu mungkin dalam early age kau belum boleh nampak tu. Mungkin dalam 9 tahun, 10 tahun baru kau nampak bila dia orang punya D jadi B, B jadi D, M jadi W. Itulah semua sebenarnya berbalik kepada ibu bapa dia lagi. Macam mana dia cepat atau tidak kesan anaknya. Kalau dia lebih banyak perhatian sama anak dia, mungkin dia dapat kesan lebih. Itulah kena bagi perhatian. Dan maksud aku, kalau kau rasa anak kau begitu, pergilah berperiksa. Cepat cek. Jangan in denial sangat. Sebab kadang-kadang ada keluarga ni kan, family, ada 2-3 orang saya kenal kan. Okey, dia tahu sudah anak dia begitu, tapi dia masih lagi deny. And then dibagi cadangan untuk dia pergi buat berkeras lagi. Buat cut OKU tu. Dia tidak mau. Dia tahu dia anak dia malu. Padahal dia tidak tahu cut OKU tu sangat-sangat banyak keistimewaan dia. Patutnya dia buat. Saya pun jadi geram je bila aku dengar wife aku cerita. Kenapa dia tidak buat? Kalau aku tampar lain dalam hati aku. Dia tidak tahu benda itu sebenarnya sangat-sangat penting untuk anak tu sendiri nanti. Untuk dia nanti. Macam-macam. Ya, saya dengar dari tempat kerja saya pun begitu juga. Ada beberapa ibu bapa budak tu tidak mau buat. Dia memang sudah in denial. Sah-sah sudah disleksia. Tapi inilah yang nanti anak saya malu. Don't fikir diri doang, tidak fikir kegunaan itu untuk anak dia bila dewasa nanti. Betul. Aku mau share satu, kalau sempat lagi lah. Aku mau share satu. Ada satu kawan cikgu ni. Dia dulu penolong kanan ham. So ada satu kes ni, budak ni dia suka pegang pantat cikgu. Perempuan. Tahun berapa? Tahun sekolah rendah lah. Tahun 4, tahun 5 gitu lah. Tahun 4, tahun 3 gitulah. Okey. So berlaku berkali-kali dengan guru perempuan saja. Okey. Budak lelaki. Sampai satu-satu kalau ikut tata caranya kena jemput tu ibu bapa sudah. Panggil ibu bapa tu. Jadi sampai ibu bapa dia tu denial satu hal. Kedua, covering. Alah. Dia cover banyak cerita sampai yang kawan ini, yang cikgu di penolakan ini sudah agak panas lah. Sebab tidaklah, anak saya tidak begitu lah. Sebab diorang parents ini pun bukan yang biasa-biasa. Somebody juga yang ada bekerja di bidang-bidang tertentu juga. Okey. So pada saat yang last kali itu, pandainya juga aku punya kawan ni, boleh saya berbincang dengan dia tidak kasih sekali berbincang dengan parents. Dia panggil yang ibu dulu. Ibu dah dipanggil. Jadi lasas terkeluar cerita. Dia kasih keluar satu, dia kasih masuk yang bapak lagi. Dia tanya lagi. Baru dia kasih sync tu cerita. Dan rupanya ni budak, dia punya tahap sudah macam mana? Mungkin. Dia keluar malam
Mengendap orang. Menghendap orang. Mengendap rumah orang. Oh my god. So dia mengendap rumah orang. Lepas tu malam gitu dia balik, sudah balik dia panjat kau, anda tahu macam mana dia balik, begitu tidur dia balik. So dia orang tidak tahu. Dia orang tahu tapi ada sudah kedapatan lah, ada kes-kes di kampung apa semua. Oh my god. Dan orang report nampak saya tengah malam di sana begini-begini, ikut-ikut kawan begini. Oh no. Tapi dia sendiri kadang-kadang dia bilang dia lepak di bus stop sekejap di depan begitu kan, tapi rupanya dia keluar. Dia ni sudah macam 14 tahun pada silap, tapi dia masih di sekolah rendah. Oh, I see. Umur 12 tahun kayak gitulah. Okay. So bila cek dia bilang pengurusan sekolah tersebut lah, dia bilang dia mau kasih, kalau dia kamu tolong urus ke PPKI lah. Tapi di sini kami tidak dapat uruskan. Kami boleh adalah bagi suggestion begini lah. Kamu tidak dapat terima, sudah teruskan di sini. Sebab lagi pun orang berkeras apa semua. Oh, I see. So tidak tahu apa cerita selepas tu. Tapi itulah pengalaman yang dia dapat terima. Bila dapat tahu, bukan sejak in denial, dia orang cover cerita. Jadi guru-guru pun susah lah mau investigate dia ni kenapa dia begini-begini. Iya, betul. Ini maksud dia tu family itu keluarga tu kan, dia penting diri sendiri. Jadi kesan dia kepada anak tu nanti. Tapi ini apa? Kategori apa kalau begini ya? Dah tahu. Kan? Ini pelik. Ini disiplin lah kali ini ataupun apa? Mungkin ini dia, bukan, aku rasa ini bukan diseleksik, ni bukan OKU, aku dah tahu. Sindrom lain. Tapi dia punya masalah itu je lah kan. Mungkin masalah pembelajaran sebab dia tidak naik tingkatan. Ya. Sebab mungkin slow learner. Slow learner bukan PPK, bukan autism. Slow learner ni pun salah satu juga. Ya. Boleh dapat kat OKU juga. Ya, boleh. Tapi tengok dalam kategori apa lah. Kategori apa? Sebab dia slow learner ni banyak kategori juga kan. Betul. So dorang kasih lepas, suruh cari sekolah lain, gitulah. Oh, I see. Dapat handle sudah, sebab ada banyak komplain sudah guru-guru perempuan. Yelah masalah tu. Nanti sekarang guru perempuan dia dapat, so dia cari yang budak-budak. Ya. Sudah. Sebab dia pandai mengendap sudah. Ya, pandai mengendap sudah. Maksud dia ada tertengok benda-benda tidak elok lah tu. Ya. Itulah masalah tu. Dan saya ada satu cerita lah yang bikin panas juga berkaitan disiplin. Bikin panas juga, tapi lawak juga at the same time. Ini berlaku beberapa hari yang lalu masa saya di kampung lah, di Beaufort. So saya pergi DIY cari barang. Jadi cari. Saya dengar ni budak lari wah. Bapak dia cakap Cina sama dia, tapi yang budak ni jawab balik dalam bahasa Melayu lah. Mungkin dalam pikiran saya, oh mama dia barangkali orang dusun ke apa kan. So biarlah, napalah tu. Sana-sana juga dia orang rupanya mencari botol yang termos tu. Oh, cari termos. Jadi bapak dia kasih tahu dia dalam bahasa Cina, Mandarin lah, dia bilang, ambil lah ini nih, warna biru, kau pakai di rumah aja. Yang budak laki ni cakap, Nak mau, saya mau ikut macam kawan saya yang pink. Saya mau yang pink. Pink sudah. Ya, pink, tapi yang kecil. Bapak dia mau yang size besar lah. Ya, yang dari perbualan dia lah. Yang bikin panas nih, kata apa? Saya di apa nih? Kan dia macam lorong. Saya di sebelah, dia orang di sebelah, opposite lah. Saya dengar betul apa dia cakap. Bila bapak dia bilang, janganlah ambil yang pink itu kecil, ambil yang biru ni besar. Budak tu cakap, saya mau juga pink, bah bodoh, dia bilang. Bodoh dia cakap. Ya. Oh macam betul ke apa yang saya dengar ini? Dia cakap bodoh bapak dia. Iya. Saya apa yang dia cakap ni? Saya dengar ni kan. Enggak, ini kecil bah. Dia kasih explain lagi bah. Dalam bahasa Mandarin. Budak tu masih dia jawab bahasa Melayu. Ina mau saya bilang, bodoh apa ini? Saya nak mau ni bodoh, dia bilang. Banyak kali saya dengarkan panas telinga saya, macam saya mau pergi sana, saya mau tampar juga dua orang tu. Rupanya anak dia? Betul. Nah anak dia itulah tu jawab dia budu. Toret kali, bukan toret ke tik. Nah tahulah toret ka, tiks ka, tuks ka, taks ka, dah tahulah. Dia cakap bapak dia bodoh ke atau macam gitulah maksud dia kan. So aku ingat yang kes aku tadi mau membayar time kami makan di salah satu restoran di KL. Dia cerita balik. Apa minta makan orang meludah-ludah ni, aku yang perempuan ni lama-lama aku mengamuk ni. Ya. Udah begitu Zal. Sekali aku membayar orang sini sudah pergi kereta. Aku mau membayar lah queue. Lepas tu dia di belakang aku. Rupanya dia ada ada itu kepengan. Yeah. Kepengan kan. Ya, ramai. Sorry itu saya, aku bukan tapi bila aku dapat tahu baru aku cool sekejap. Nasib saya tidak temarak gitu kan. Nasib aku dah tertampar. Pusing saya kasih. Tapi kalau aku sebab husband dia pun dari situ bah. Lepas tu husband dia
Pergilah membayar, janganlah melibatkan selalu dalam keadaan yang ramai orang. Nanti orang rasa lain. Ya, ataupun dia mau kasih biasakan dia ke. Nak tahu lah. Kau mau kasih biasakan dia meludah orang. Tapi terkeluarlah dok. Gitu dok. Terkeluar, tapi ada yang tetap bias juga bah. Alamak. Yang melata-lata tu pun itu juga tuh. Melata ni pun satu masalah je lah. Melata ni aku ada bincang sama perusahaan itu. Apa melata sama Johan ada cerita juga. Okey. Sebab di US tidak melata. Oh tidak? Mana ada? Mak kau mana? US tidak itu. Father and mother. Tidak. Oh tidak. Anjing kau pukima ayam tidak. Butuh anjing tidak, butuh ayam tidak. Ya, saya nampak di TikTok tuh. Dia mau kasih cerita. Yang ini orang nih yang buat TikTok nih, kacau dia. Kau tahu kan hari itu yang begini, terus dia pegang dia kan, butuh ayam. Ya. Sebab ini di US tidak begitu. Kenapa? Kalau kita punya culture, sampai turuk tahu sampai boleh ikut menari. Kau menari dia pun ikut ikut menari tahu. Jadi maksudnya ini benda kan dia mungkin dating pada demografi sesuatu negara tu je lah kan mungkin. Ya mungkin lah. Ataupun tu Tourette's. Nak tahu lah. Mungkin. Apa tulus kau boleh menari-nari, kau pun ikut menari? Nak tahu. Aku dah tahu lah culture apa. But itu kita punya ke pro and cons kita punya culture di Malaysia lah. Ya. Kan? Melata. Jadi untuk kalau kamu tidak mau ada culture begitu, kalau kamu tidak mau melata, bahaya ni. Sebab dia bilang jangan tegur. Oh, ya betul. Kalau tegur kau pun akan jadi melata. Bahaya. Bodoh lah. Bahaya. Kalau lelaki lagi tak cool loh. Seriously. Sialah. But yalah begitu. So maci-maci. Terkemeh lah. Well anyway, kita akan berhenti di sini. Kita akan berjumpa di episod yang dan rezeki kesempatan yang berbeza di episod yang seterusnya. Dan sekali lagi kita mau panggil kamu untuk booking slot kamu pada 13 dan 14 hari bulan Julai. Di Naim Syauqi punya physiotherapist punya session. Dia ni seorang celebrity therapist yang selalu biasa dengan artis selalu panggil dia, juga orang-orang ternama yang panggil dia. Nanti kita pun akan dibuat sekali krak nanti dia balik kan. Tarik itu ini semua. Itu dia. Begitu juga NH Travel pun dorang pun dapat juga cakro-krak pumpang. Dan ini banyak kita ada juga buat hari itu product talk dan untuk makluman semua kita ada session pada malam itu bersama dengan MC Syauqi. Bila. So untuk mengetahui lebih lanjut, book slot kamu dan sebagainya. Podcast ini dibawakan kepada anda oleh Naim Syauqi, Celebrity Physiotherapist. Ya, jadi kalau mau jaga kesihatan badan tulang-tulang kamu, ingatlah ini. Apa? Beliau akan berada di Sabah selama 2 hari. Baik. 13 dan 14 Julai 9 pagi hingga 6 petang. Untuk mempromosikan sesi terapi beliau yang akan diadakan di Pejabat Pengurusan NH Travel Sabah, Cyber Square, Kota Kinabalu. Betul. Jadi untuk detail lagi boleh follow media sosial Naim Syauqi ni seperti di TikTok ataupun Instagram. Atau kalau mau lebih detail lagi, kamu kontak nombor ni untuk 014 book slot book 014 662 8232 ataupun 014 722 4273. Jangan ke mana-mana. Kita akan terus ke episod seterusnya nanti. Nanti Timbuktu. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast dan Number One Podcast in Sabah. Ciao Tin Ciao. Ciao Bella. Ciao. Hey guys, me Danny Shufian. You are listening to Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah.